Hari ini kita akan belajar standar kandungan 1.3, bagaimana memilih dan menggunakan jenis data yang bersesuaian. Contohnya, integer, nombor nyata, aksara, rentetan dengan boolean. Soalan yang selalu ditanya, kenapa perlu pilih dan guna data yang sesuai? Kita perlu pilih dan guna data yang sesuai sebab dia amat amat penting supaya atau cara dapat dibangunkan tanpa ralat sinteks. Ralat sinteks sudah kita belajar dalam bab yang subtopik yang lepas, ralat sinteks. Dari segi ejaan tata bahasa, jenis data bagi pemilik ubah dan pemalar yang menentukan jenis maklumat akan disimpan dalam ruang ingatan yang diperuntukkan. Penggunaan jenis data yang sesuai berfungsi sebagai penanda aras kepada sesuatu pemboleh ubah itu, sama ada pemboleh ubah tersebut dapat simpan data yang tetap, data yang boleh dikira, huruf, nombor perpuluhan atau data yang mempunyai nilai benar atau palsu. Okay, data yang tetap sudah kita belajar tadi. Cuba matchkan. Apa itu data yang tetap? Data yang boleh dikira ialah integer, float atau double. Kalau huruf, karakter atau string. Nombor perpuluhan, integer tak boleh ya, hanya float atau double. Data yang mempunyai nilai benar atau palsu, boolean. Jenis data yang anda akan belajar dalam bab ini ialah pertama, integer. Integer ialah semua nombor yang tidak mempunyai pecahan atau perpuluhan. Float dengan double ialah nombor yang ada titik perpuluhan atau pecahan. Ini beza integer dengan float double. Okay, karakter, char dengan string. String ialah huruf besar. Okay, string huruf besar. Okay, karakter atau string ialah data dalam bentuk ruang kosong. Kalau kita tekan space, kita perlu gunakan jenis data karakter atau string. Teks, perkataan atau nilai yang mengandungi gabungan aksara atau simbol. Dalam karakter atau string, kita boleh menerima semua jenis data, termasuk nombor, aksara atau simbol, maksudnya aksara, semua simbol-simbol yang tidak sama ini, nombor, semua boleh masuk. Okay, boolean ialah data bentuk pilihan, iaitu salah satu daripada benar atau palsu. Tidak semestinya dia akan key in nilai benar atau palsu, tapi sudah pengaturcara tetapkan. Kalau dia pilih jawapan A, akan menjadi benar. Kalau dia pilih jawapan B, akan menjadi palsu. Macam ni dia, okay? Anda juga boleh baca dalam buku teks, ada penerangan tentang jenis data juga ya.